Sebuah banglo di Taman Bukit Kempas, Johor diserbu petang semalam selepas disyaki dijadikan pusat kegiatan perjudian dalam talian. Kegiatan itu yang didalangi sindiket antarabangsa dipercayai memiliki nilai pertaruhan yang mencecah sejuta ringgit sehari. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Johor, Senior Assistant Commissioner Mat Yusof Ahmad, sindiket warga Cina ini beroperasi di banglo sejak 2 bulan lalu. Sindiket dipercayai melaksanakan kegiatan transaksi wang dan kredit bagi kegiatan judi dalam talian. Pasukan polis daripada Bukit Aman dan juga JSJ di Seven Johor telah membuat satu serbuan di sebuah premis di Taman Kempas, di mana dalam serbuan tersebut kita telah menahan sebanyak 12 orang lelaki warga China lah, dan satu perempuan China lah, di mana didapati premis tersebut telah dijadikan sebagai polling center lah untuk aktiviti perjudian yang mensasarkan warga China. Suspek yang ditahan berumur antara 18 hingga 44 tahun. Banglo ini turut dijadikan asrama bagi warga terbabit untuk mengelakkan kegiatan mereka dikesan pihak berkuasa. Mereka menyasarkan pelanggan di China menerusi promosi perjudian yang dihantar ke telefon pintar. Polis merampas 7 set komputer, 35 telefon pintar pelbagai jenama dan pelbagai peralatan yang digunakan dalam kegiatan perjudian.